baru-baru ni yang Romantisa dengan tu. Ya betul. Romantisa Dengan Ziavi hebat best kau. Best lah dapat collab dengan dia. Ziavi kot. Macam mana kau boleh collab dengan dia je? rezeki. Ada orang introduce kan? Ya, kalau ikutkan firstly actually Perry design co-sign lah dengan Salam Music. Distributor lah Salam Music. Kalau dengan Salam Music, basically kau is the first artist lah yang sign bawah label tu kan? Actually ada satu lagi seorang, Sharon. Sharon. Lagi seorang dia yang collab dengan Salam Music, yang perempuan tu siapa nama dia? Iza Bahra. Iza Bahra tu dia bukan anda Salam Music. Itu tu dalam band Salam Music. Dia dalam band. Iza Bahra ya. Sebab aku bukan jarang aku tak pernah dengar yang ada any artis sign bawah label Salam Music yang bawah. tengah aktif sekarang Perry lah. So kau sign bawah diorang dan diorang introduce dengan Siavi. Okay, cerita dia macam Acap Salam. Dia tanya Acap Salam. Acap Salam aku Acap tak salam. Okay. Sabar. So dia tanya macam nak feature dengan siapa yang teringin kan. So macam Perry dah ada list lah. Macam orang kata goal lah nak so Ziavi salah seorang lah. Ziavi the first name actually. So siapa lagi nama-nama dalam tu? Ada Ziavi? beberapa, dah 2-3 orang artis Malaysia. Ada Ziavi. Lepas tu ada Iza Bahra pun. Ni macam just bucket list randomly lah. Nak teringin buat lagu dengan orang. Ada Ziavi, Iza Bahra, ada Diandra Arjunaidi. Ada lagi a few artis lah. Lama nak up je. Barang dia orang sedap lah. Dia punya produk Betul. So it's a dream lah untuk bekerja dengan orang kan. And then bagi lah nama Kak Cap. And then time tu dah bagi, dah lama juga. Lama kau tunggu nak tunggu confirmation daripada Ziavi? Sebulan ada kat kot. Bukan tak lama mah. Bulan tak lama lah. Kita orang nak confirm studio ni setahun. So macam okay, dah bagi nama kat Acap Salam. Lepas tu dia call lah. Tentu dekat berjalan lah dengan family kat Dabung. Tu dia call, dia cakap ni Z ni. So melompat kau kat situ. Saya sujud. Sebab Ziavi tu is the first bucket list dia. Tahu tak apa kan. Lepas tu dapat jackpot pula. Confirm malam tak tidur. Habis tahu tak Ziavi Selamat nama Ziavi. Habis lagu kau tulis? Romantisa tu kau yang tulis? Hebat.